A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, selawat dan salam kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kita bersyukur kerana pada pagi ini alhamdulillah sekali lagi kita dapat bersama-sama dalam sesi mempelajari dan juga memahami, mengambil mutiara permata yang terbaik daripada Al-Quran pada setiap pagi. Alhamdulillah, pada pagi ini kita akan bersama-sama di muka surat 440, insyaAllah muka surat 440 Al-Quran. Dan kita pada hari ini akan menghabiskan surah Fatir dan kemudian kita akan masuk ke surah Yasin, insyaAllah. Kita ada masih lagi berbaki satu lagi ayat daripada surah Fatir, alhamdulillah, dan kita akan masuk kepada satu surah yang selalu kita baca pada setiap kali, pada setiap malam Jumaat biasanya, pada setiap adanya majlis dan sebagainya, kita akan baca Yasin. Dan sangatlah elok jika sekiranya kita dapat bersama-sama untuk mempelajari, memahami sebersedikit daripada apa yang Allah SWT sebutkan kepada kita di dalam surah Yasin ini. Tapi sebelum daripada kita habiskan, sebelum kita masuk kepada surah Yasin, eloknya kita akan habiskan dulu satu ayat lagi yang masih berbaki daripada surah Fatir, insyaAllah. Jadi surah Fatir dalam ayat yang akan kita baca pada hari ini ialah ayat yang ke-45 daripada surah surah Fatir, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala secara lebih kurangnya adalah akan menceritakan kepada kita tentang kenapa Allah Subhanahu Wa Taala tidak menyeksa manusia ataupun tidak mengambil tindakan ataupun tidak mengazabkan manusia walaupun kelihatan mereka ini sangat-sangatlah jahat setengah-setengah tu. Kadang-kadang mereka ini melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang-kadang mereka ini mengingkari perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi kita akan melihat pada hari ini Allah Subhanahu Wa Taala tidak mengambil tindakan apa-apa ke atas mereka. Tidak sebagaimana yang berlaku kepada umat-umat yang terdahulu, di mana apabila ada saja penentangan mereka, takzib mereka, ataupun mereka ini mengatakan nabi-nabi dan rasul ini bohong, maka Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan membiarkan mereka itu. Dalam hidup nabi tersebut atau dalam hidup rasul tersebut, Allah Subhanahu Wa Taala akan terus mengambil tindakan terhadap mereka, sama ada dengan mengirimkan banjir, dengan mengirimkan ribut petir, mengirimkan suara yang kuat dan sebagainya. Tetapi kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu Wa Taala tidak mengambil tindakan yang demikian. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala membiarkan mereka. Tetapi adakah mereka ini akan dibiarkan selama-lamanya? Tentunya tidak. Allah Subhanahu Wa Taala hanya mengakhirkan. Jadi insya-Allah kita sama-sama membaca ayat yang terakhir daripada surah Fatir, insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau yu'akhizullahu an-nasa bima kasabu ma taraka 'ala zuhriha min dabbah walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma fa idza jaa ajaluhum fa innallaha kana bi'ibadihi basira. Sadaqallahul azim. Maksudnya, jika sekiranya Allah Subhanahu wa taala mengambil mengambil tindakan terhadap manusia, terus menyeksa manusia, yu'akhizullaha an-nasa bima kasabu, dengan apa yang mereka lakukan, dengan apa yang mereka lakukan, sama ada kebaikan ke ataupun keburukan kalau ikutnya. Tetapi maksud yang lebih jelas di sini ialah apabila manusia ini melakukan satu perkara yang dahsyat, yang mengingkari perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala ma taraka ala zahriha min dabbah. Kalaulah Allah Taala mengambil tindakan, nescaya apa yang akan berlaku ialah apa? Nescaya tidak akan tertinggal lagi di atas muka bumi ini. Ala zahriha, ha tu artinya ialah al-ardu. Sebagaimana kata ahli tafsir, iaitu tidak akan ada lagi di atas muka bumi ini suatu benda yang merayap. Artinya akan dihapuskan semua sekali bumi ini. Tetapi walakin, tetapi yu'akhiruhum ila ajalin musamma, Allah Ta'ala tangguhkan, Allah Ta'ala lambatkan, Allah Ta'ala bagi tempoh kepada manusia, fa'iza ajaluhum, tetapi
kalau dah tiba saatnya, dah tiba masanya ajaluhum, ajal ni boleh erti kata, kalau dalam bahasa Melayunya kita kata ajal lah kan, mati kan, tetapi ajal ni ialah tempuhnya, masanya. Fa innallaha kana bi ibadihi basira, ertinya Allah Ta'ala ni melihat apa yang manusia lakukan. Jangan anggap bahawa apa yang manusia lakukan ni Allah Ta'ala tak kira, Allah Ta'ala tak tulis, Allah Ta'ala tak, Allah Ta'ala melihat semua kan. Cuma Allah Subhanahu Wa Ta'ala belum mengambil tindakan kerana sebab-sebab dan hikmah-hikmah yang diketahui oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Seterusnya alhamdulillah kita akan masuk pula kepada surah Yasin, dan alhamdulillah bersyukur kerana kita masih lagi berada di tepi masjid ini. Alhamdulillah masjid ini telah berumur hampir dah berumur 60 tahun. Alhamdulillah, minta maaf, bukan berumur 60 tahun tapi telah dibina, siap dibina pada tahun 1958. Artinya masjid yang cantik ini, yang paling cantik di Asia Tenggara ni, dikatakan sangat-sangat indah kan, jika sekiranya apa ni, penonton-penonton semua dapat menziarahi masjid ni, solat dalam masjid ni, masya Allah kan, sangat gembira kan. Dan tidak berapa lama lagi iaitu pada 26 bulan September, saya menceritakan sikit kan kehebatan masjid yang berada di samping saya ni. Pada 26 September insya-Allah akan menyambut apa ni, sempena pembinaan masjid ini, kesiapan masjid ini. Insya-Allah saya akan ceritakan lebih lagi esok hari insya-Allah. Pada pagi ini kita akan bersama-sama dalam surah Yasin. Jadi surah Yasin ini sebagaimana surah-surah yang lain yang dimulakan dengan ayat muqatta'ah, dia katakan, iaitu seperti alif lam, alif lam mim, alif lam ra, seperti kaf ha ya ain sad, seperti macam-macam lagi eh. Ada beberapa surah yang mana dimulai dengan perkataan dengan potongan-potongan huruf eh. Jadi potongan-potongan huruf ini tidak dibaca dengan yas sebagai contohnya kan, tetapi dibaca dengan hurufnya ya dan juga sin. Apa makna ya sin? Yasin ini banyak makna. Ulama-ulama telah memberikan pelbagai makna. Mengikut tafsir jalan lain, dia katakan bahawa Yasin ni disebutkan Allahu a'lamu bimuradihi. Itulah pendapat yang kuat mengikut pendapat tafsir jalan lain, iaitu Allah Subhanahu Wa Ta'ala saja yang tahu erti Yasin ini. Tetapi ada pendapat-pendapat lain lagi yang mengatakan antaranya ialah Yasin ini ialah sebenarnya nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi salah satu daripada nama Nabi Muhammad ialah Yasin. Ada lagi yang orang yang lain memberi makna-makna yang pelbagai, tetapi ada juga pendapat ulama yang dari segi bahasanya dikatakan bahawa Yasin ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala nak tunjukkan kepada orang-orang Arab ni. Orang Arab ni memang pandai. Pandai apa? Pandai bahasa Arab lah. Jadi apabila mungkin pandai bahasa Arab, pandai bersyair, pandai segala-galanya, tetapi apabila Allah Subhanahu Wa Ta'ala apa ni, menurunkan Al-Quran, dan Quran ini hanyalah terdiri daripada bahasa yang mereka faham, mereka yang mereka tahu, huruf-huruf yang mereka gunakan. Tetapi apabila Allah Subhanahu Wa Ta'ala menggunakan huruf-huruf ini, mereka bila dicabar, mereka tak dapat nak buat sebagaimana Al-Quran tu. Sedangkan huruf Al-Quran inilah huruf-huruf yang digunakan oleh mereka seharian. Jadi bila Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebutkan Yasin, maknanya huruf ini juga, huruf ya, huruf sin, kenapa awak tak boleh nak buat? Kenapa? Jadi Allah Ta'ala cabar mereka dan mereka tidak dapat menyahut cabaran. Of course lah kita tak dapat mampu untuk menyahut cabaran itu. Kenapa? Kenapa kita? Kerana kita ni tak tahu bahasa Arab. Tapi orang Arab ni hebat ni kan, yang penyair-penyair hebat ni, bukan Arab zaman sekarang tapi hebat Arab zaman dulu, yang sangat hebat bahasanya, yang belum rosak lagi eh. Sekarang bukanlah rosak tapi maknanya dah bercampur aduk dengan bahasa yang pelbagai. Tapi yang Arab dulu ni, mereka ni sangat-sangat fasih dalam bahasa Arab, terutama yang tinggal di luar daripada kota-kota besar. Jadi walaupun kehebatan mereka ini hebat tapi mereka tak dapat untuk menyahut cabaran Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini. Ini nak menunjukkan bahawa sebenarnya Al-Quran ni adalah daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, bukan daripada Muhammad. Muhammad ni sebelum daripada umurnya 40 tahun, dia tak buat syair, dia bukan seorang penyair, dia bukan seorang yang masuk pertandingan sayembara dan macam-macam lagi kan, pertandingan untuk bersyair. Tidak, bukan begitu sifat Nabi. Tetapi apabila Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengutuskan, mewahyukan kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, dia tiba-tiba mengeluarkan ayat-ayat, mengeluarkan sesuatu benda yang ada kata-kata yang tidak dapat di
tidak dapat dilawan oleh orang-orang Quraisy yang hebat itu. Jadi begitulah Yasin, dan begitulah juga sebenarnya huruf-huruf yang lain yang ada di permulaan beberapa surah daripada Al-Quran. Seterusnya Allah Subhanahu Wa Taala berkata wal Quranil Hakim. Wal Qurani Al Hakim, dan demi Al-Quran yang Al Hakim. Al Hakim ini ada banyak makna. Ada boleh makna hakama, hakim ni hakim Allah Taala yang bijaksana, yang tahu segala hikmah dan segalanya. Kemudian hakim juga boleh memberi makna iaitu yang kukuh, yang mantap, yang kuat. Jadi Al-Quran ini adalah Quran yang mantap, Quran yang mempunyai hikmah. Quran itu Al-Hakim. Jadi Al-Quran, Allah Taala bersumpah Al-Quran sifatnya adalah Al-Hakim. Kemudian Allah Taala kata, setelah daripada sumpah itu Allah Taala berkata innaka, sesungguhnya engkau. Engkau ni siapa? Iaitu Muhammad. Muhammad ni sesungguhnya engkau ni laminal mursalin. Ayat ini disebutkan oleh ulama-ulama tafsir, dikatakan turunnya ialah selepas daripada surah Jin. Surah Jin. Jadi kita tahu kan surah Jin ni turun selepas daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi ke Taif. Bila balik daripada Taif, Nabi telah didengari oleh jin dalam semasa Nabi solat, dan kemudian Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan kepada Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tentang bahawa jin telah mendengar bacaan baginda. Kemudian seterusnya jin kemudian menyebarkan Islam itu kepada masyarakat jin, dan kemudian selepas daripada itulah turunnya ayat. Jadi itu ayat ini dikatakanlah oleh ulama-ulama tafsir nuzulnya, iaitu turunnya, iaitu selepas tahun yang ke-10, iaitu maknanya ialah pada peringkat akhir-akhir sebelum daripada Nabi berpindah ke Madinah, sebelum berpindah ke Madinah. Tapi tahun yang ketiga yang terakhir itu, iaitu tahun yang ke-11, 12 dan juga ke-13, adalah tahun di mana kita boleh katakan tahun Nabi sallallahu alaihi wasallam telah berubah dakwahnya. Asalnya Nabi ni, dakwah Nabi ni adalah ke Mekah, tapi Nabi mula mengorak langkah untuk keluar daripada Mekah dan berdakwah kepada orang-orang yang di luar Mekah, dan Nabi mula untuk meminta pertolongan daripada orang-orang yang berada di luar Mekah. Sebab itulah Nabi jumpa dengan orang-orang di musim haji dan sebagainya. Daripada situlah maka ketika itu suasana yang wujud adalah suasana, kita boleh katakan suasana para sahabat mula merasai kekecewaan terhadap orang Mekah ni, iaitu orang Mekah ni mereka ni macam tak nak terima dakwah dah. Sebab apa? Pertambahan mula menurun daripada orang Mekah. Orang Mekah dah memang hentang Nabi ni habis-habisan, tak biarkan Islam ni kan langsung kan. Jadi dalam suasana itulah maka turunnya surah Yasin ini. Dan surah Yasin ini dikatakan temanya oleh ulama-ulama tafsir ialah temanya masih lagi tema di bawah al-istislam. Islam iaitu apa? Menyerah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi surah Yasin ini mempunyai keistimewaannya, iaitu apa? Iaitu menyerah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala di dalam dakwah. Di dalam dakwah itu dalam menyampaikan Islam, dalam kita memberitahu Islam kepada manusia, walaupun manusia ini tidak mau terima, tak nak terima, berdegil mereka ni kan. Dakwah telah disuruh berkali-kali, tapi Allah Subhanahu Wa Taala memberitahu kita mestilah menyerah diri kepada Allah, mesti meneruskan usaha walaupun apa yang terjadi, walaupun manusia ini tak nak faham, manusia ini tak faham, manusia ini tak endah, maka kita mesti tak boleh berhenti daripada dakwah walaupun apa yang terjadi. Itu al-istislam lillahi fid da'wah. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala tengokkan, sebutkan kat sini innaka laminal mursalin, sesungguhnya engkau wahai Muhammad salah seorang daripada nabi-nabi. Jadi apa kerja nabi-nabi? Kerja nabi-nabi ialah menyampaikan Islam. Walaupun manusia ni nampak macam tak nak terima, tak boleh terima dan sebagainya. Jadi ala siratim mustaqim, Allah Ta'ala tegaskan Muhammad engkau ni di atas jalan yang benar, bukan jalan bekok-bekok. Maknanya 10 tahun menghadapi ni, kadang-kadang orang ni akan mula merasai lemah, merasai putus asa, kemungkinan merasai begini dan begini, rasa tak semangat lagi. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala kekalkan semangat ini walaupun selepas 10 tahun 11 tahun. Innaka laminal mursalin, sesungguhnya engkau ni rasul dan engkau ni di atas jalan yang betul, walaupun manusia mengatakan selama 10 tahun kau ni tak betul. Kemudian tanzilal azizir rahim, Quran ni bukan turunnya daripada siapa-siapa, tapi turun daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi telah dibawa untuk melihat syurga, melihat neraka kan, Isra dan Mi'raj kan. Ini adalah proses bagaimana Allah Taala nak kuatkan kan perasaan Nabi yang sangat-sangat kecewa selepas daripada Amul Huzni, iaitu tahun kesedihan selepas daripada kematian Khadijah dan kematian Abu Talib.
Jadi Allah Subhanahu Wa Taala kata Quran ini turun daripada Al-Quran, daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang Al-Aziz dan juga Ar-Rahim. Litunzira qauman ma unzira abauhum fahum ghafilun. Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan bahawa kenapa Allah Taala turunkan, Allah Taala turunkan apa ni Al-Quran ini, iaitu untuk memberi inzar. Ha, jadi inilah tujuan Al-Quran turun ni. Apa makna inzar yang sini? Inzar menurut ulama-ulama ulama-ulama bahasa, dia ada memberi amaran ni ada beberapa perkataan dalam bahasa Arab. Yang pertamanya ialah al-i'lam. Yang kedua al-isy'ar, isy'ar. Itu bahasa Arab bahasa Arab isy'ar juga adalah memberi amaran. Kemudian satu lagi i'lam juga adalah memberi amaran, artinya memberi amaran, memberi peringatan, tetapi berbeza dengan inzar. Inzar. Kenapa? Inzar ni, perkataan inzar memberi makna memberi amaran dan ada masa untuk orang yang diberi amaran itu bersiap-siap untuk menghadapi perkara yang akan datang tu. Sebab tu lah nama inzar. Kalau isy'ar ni memberitahu tapi tak sempat dah nak buat apa-apa. Dan begitu juga perkataan al-i'lam, nak beritahu juga itu dari segi bahasa lah. Jadi Allah SWT sebut kat sini bahawa apa kan, Nabi kita ni, Nabi Muhammad SAW diutuskan untuk apa? Memberi peringatan kepada kaum Quraisy. Kaum Quraisy yang mana? Kaum Quraisy ini yang tidak diberi peringatan. Maknanya tak ada Nabi sebelum daripada Nabi Muhammad yang diutuskan kepada kaum Quraisy ni, kecuali lama dulu, aba'uhum al-aqdamun, iaitu yang lama-lama dulu, iaitu Nabi Ismail dan juga Nabi Ibrahim. Sebelum dari, selepas daripada tu dah tak ada Nabi-Nabi. Jadi Allah, sebab tu Allah Ta'ala kirimkan Nabi Muhammad SAW dengan tujuannya untuk tu, sebab apalah sehingga oleh kerana tak ada peringatan tu, tak ada rasul-rasul tu, menyebabkan mereka ni ghafilun. Ghafilun artinya ialah mereka ini lalai. Lalai apa tu? Maknanya lupa tentang sesuatu benda yang sepatutnya. Sepatutnya mereka sembah Allah Subhanahu Wataala. Sepatutnya mereka taat pada Allah, tapi mereka dah lupa. Mereka lalai. Lalai daripada peringatan kerana terlalu lama. Jadi pengajaran daripada sini yang kita boleh ambil, kita boleh faham sepatutnya iaitu apa? Pengajaran dan juga nasihat dan juga peringatan ini mesti diberikan berterusan. Bukan hanya kita kata dah ada dulu, Islam dah sampai ke tempat kita, maka okeylah kita kan, no problem lah kan. Tak. Sebab apa? Manusia ni akan lama-lama dia akan mula lalai kembali. Kerana itulah sentiasa mesti ada pendakwah, mesti ada pemberi peringatan, mesti ada. Kita pun sembahyang Jumaat, setiap hari Jumaat kita ada khutbah Jumaat kan, untuk memberi peringatan. Kita bukan pergi sembahyang saja, kita ada khutbah. Khutbah ni maknanya memberi peringatan, memberi imam khatib tu akan memberi peringatan kepada para makmum tu kan. Dan kemudian para makmum tu memberi peringatan balik semula, balik kepada keluarga mereka, kepada isteri-isteri mereka, kepada anak mereka, memberi peringatan pula kepada yang ada di rumah tu. Jadi ertinya bila semua orang Islam ni datang sembahyang Jumaat, kemudian mereka tu balik dan menceritakan apa yang mereka dapat kepada keluarga masing-masing, mereka makan tengah hari dan sebagainya, jadi ianya akan tersebar satu kampung, satu negeri kan, satu negara, seluruh umat Islam ni akan mendapat pengajaran tu. Satu benda yang sangat hebat kan, Allah Subhanahu Wa Taala jadikan setiap minggu kita ada peringatan di masjid-masjid ni. Jadi peringatan tu penting nak ceritanya. Kalaulah tak ada peringatan, maka manusia itu akan ghafil sebagaimana yang berlaku kepada orang-orang Arab Quraisy tadi. Kemudian laqad haqqal qawlu ala aktsarihim fahum la yu'minun. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala memberi tasliyah, memberi hiburan kepada Nabi. Apabila Nabi melihat di depan dia ni orang tak beriman, ramai orang tak beriman. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan direct kat sini, iaitu apa? Laqad haqqal qawlu ala aktsarihim fahum la yu'minun. Memang Allah Subhanahu Wa Taala telah menjadikan ramai mereka ni tidak akan beriman. Jadi ini adalah ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala. Kamu jangan risau wahai Muhammad. Jadi wahai pendakwah juga pada hari ini, kamu jangan risau, jangan sedih kalau orang menolak dakwah kamu. Tapi hendaklah kamu meneruskan usaha. Kenapa? Kita tak tahu di manakah, dalam hati manakah, siapakah di kalangan manusia itu orang-orang yang akan menerima dakwah Islam ini kan. Kemudian seterusnya, inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-azqani fahum muqmahun. Allah Taala sebut kan, iaitu balasan Allah Taala. Apa yang Allah Taala akan kenakan kepada orang-orang kafir ni, orang yang tak mau beriman ni, Allah Taala akan sebutkan kat sini, itu aku akan jadikan pada leher-leher mereka ini aghlal. Aghlal ni ertinya adalah rantai-rantai. Rantai-rantai yang digunakan untuk mengikat manusia untuk dibawa kepada azab. Jadi Allah Taala ikatkan pada leher mereka tu. Rantai itu besar mana? Jadi Allah Taala sebutkan sini fahiya ilal azqan. Ini sampai ke sampai ke azqan. Azqan ni ertinya lah di sini.
iaitu tempat tumbuh janggut ni, itu dipanggil askon, iaitu ni tulang ni, itu askon. Jadi diikat sampai ke sini, bukannya rantai yang kecil tapi rantai yang besar sampai ke sini, sehingga fahum mukmahun. Mukmahun ini adalah satu perkataan dalam bahasa Arab, ertinya itu raf'ur ra'si wa ghaddul basar, hatta ghaddul basar, iaitu benda, iaitu apabila terdongak, terdongak dalam bahasa Melayunya, iaitu apabila kepala itu terangkat, terangkat dan mata itu terpejam, gitu. Itu erti apa ni, mukmahun. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan dalam bahasa Arab tu kan, bila dia kita baca mukmahun ni, dia boleh faham macam tu kan. Jadi ertinya satu keadaan yang sangat dahsyat. Kita tengok orang kadang-kadang di hospital, di hospital setengah-setengah mereka tu dipakaikan dengan satu apa ni, plastik kat sini kan, sehingga mereka tu mendongak. Kita tengok pun kesian kan. Ini bayangkan yang diikatkan, iaitu ialah rantai-rantai sehingga yang besar, sehingga terdongoklah kepala mereka. Kenapa? Kerana terlekat dengan rantai itu. Jadi keadaan Allah Ta'ala sebutkan, itu yang akan Allah Ta'ala apa ni, penyiksaan yang dikenakan kepada orang-orang yang kafir kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kemudian Allah Ta'ala sebutkan apa lagi, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa'ashaynahum fahum la yubasirun. Kemudian Allah Ta'ala kata dijadikan apa, di depan mereka ni ada sadda, ada bacaan qiraat dengan baca sudda, ada sudda, ada bacaan dengan sadda. Jadi di depan ada sadda, di belakang ada sadda. Ayat ini biasanya digunakanlah, dikatakan dibaca bila kita ni kan rasa macam okey akan ada orang tak mau bagi orang nampak dan sebagainya kan. Jadi kita bacalah ayat ni kan, waja'alna min bainihim min bait sadda kumun wa min, jadi semua tu kan, wa min khalfihim sadda, semua tu bacaan-bacaan tu sebenarnya adalah bacaan sajalah yang digunakan oleh, yang kita boleh gunakan lah, yang kita panggil sebagai bacaan-bacaan untuk doa dan sebagainya. Tetapi asal makna kepada ayat ini adalah ertinya itu manusia ni apabila ditutup oleh Allah Subhanahu Wa Taala sehingga mereka ni tak nampak apa, tak nampak iman, tak nampak benda yang baik. Sebab apa? Tertutup kan, kiri tertutup, kanan tertutup, depan semua tu, dia tak nampak kan. Kita cerita apa pun dia tak nampak. Itulah sifat, antara sifat manusia yang apabila Allah Subhanahu Wa Taala dah tutup, maka dia tak akan nampak kan. Kemudian wasawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Jadi ulama minta maaf suara tiba-tiba tak keluar ni. Okey. Dah minum banyak air tak jadi juga. Okey, wasawa'un alaihim. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan dalam ayat selepas daripada tu. Okey, selepas daripada tu Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan apa, iaitu sama saja. Kamu beri peringatan, kamu tak beri peringatan, sama saja bagi mereka ni kan. Am lam tunzirhum la yu'minu. Mereka tak akan beriman. Allah Ta'ala sebutkan perkara ni kenapa? Kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala nak beritahu kan, supaya nak jadi tasliyah, saya sebut tadi kan, kita sebutkan, iaitu dalam ulama-ulama sebut kan, tasliyah iaitu hiburan. Sebab kadang-kadang Nabi rasa kecewa tu, pendakwah rasa kecewa kan, orang menyampaikan Islam rasa kecewa, sahabat rasa kecewa. Jadi jangan kecewalah, jangan kecewa. Kenapa kan? Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang menetapkan. Kalau mereka tak beriman, mereka tak akan nampak juga kan. Tapi tanggungjawab kita mesti menceritakan Islam tu. Tanggungjawab kita mesti menceritakan mesej Islam kepada manusia. Mereka tak nampak, itu adalah, jangan kecewa, kan itu adalah ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala. Innama tunziru manittaba'a dzikra. Hanya yang akan dapat mengikut iman, mengikut kebaikan, mengikut benda yang betul, mengikut apa yang kita cerita ni, ialah orang-orang yang innama tunziru manittaba'a dzikra, iaitu orang yang mendengar peringatan, orang yang mengikut peringatan, mengikut inzar yang telah kita sebutkan tadi tu, wa khasyiyar rahman bil ghaib. Dan sifat yang kedua, mereka yang akan dapat manfaat, manfaat daripada apa yang kita sampaikan, iaitu orang-orang yang pertama, orang-orang yang nak ambil peringatan, iaitu manittaba'a dzikra, orang yang nak ikut peringatan. Dan yang kedua, wa khasyiyar rahman bil ghaib, iaitu orang takut kepada Allah, takut kepada Ar-Rahman dalam keadaan dia tak nampak. Al-ghaib itu maknanya dia tak nampak Allah Ta'ala, tapi dia takut kepada Allah Ta'ala. Jadi itulah kehebatan, kehebatan keimanan. Kalaulah manusia ni beriman dengan apa yang mereka nampak, itu dah tak ada nilai ni kan. Kita percaya apa? Oh, masjid ni ada, kita kata masjid ni ada, memanglah sebab masjid ni nampak kan, awak boleh tengok kan, kita boleh tengok, siapa pun boleh tengok kan. Jadi kalau orang kata dia beriman dengan masjid ni, kewujudan masjid ni, itu orang tak kata beriman dah, tak. Tetapi wa khasyiyar rahman bil ghaib, Allah Ta'ala sebut sini, iaitu mereka itu takut dalam keadaan mereka tak nampak Allah Ta'ala, tapi mereka takut kepada Allah.
Itulah kehebatan dan nilai iman. Kemudian fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Allah Taala kata beritahu kepada mereka, beri khabar gembira kepada mereka dengan pahala yang besar. Wa ajrin karim, pahala yang mulia, pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ikut makna karim ni, karim ni dalam bahasa Arab artinya yang melimpah-limpah. Artinya yang murah-murah. Yang mana yang banyak sangat kan. Ha? Kalau seorang tu yang apa ni pemurah, orang suka menderma, suka memberi, suka tolong orang, maka dia panggil karim. Karim itu makna karim Tapi dalam bahasa Melayu dipanggil, dia terjemahkan sebagai mulia. Walaupun kita kata okeylah boleh terimalah okeylah kan. Tapi erti sebenarnya karim tu macam tu iaitu apabila seseorang itu yang sangat-sangat pemurah, yang suka memberi, suka menderma, suka menolong, kita panggil orang tu sebagai orang yang karim. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala ni bersifat dengan karim. Karim Allah Taala of course lah tak sama dengan makhluk, bahkan melebihi daripada segala-galanya. Jadi di sini dalam ayat ni Allah Taala sebutkan wa ajrin karim. Pahala yang mulia, yang melimpah-limpah, yang sangat banyak. Dan ayat yang terakhir pada pagi ni iaitu inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah Taala sebut sesungguhnya kami menghidupkan yang mati dan kami menuliskan apa yang telah mereka lakukan. Ma qaddamu. Okey, menghidupkan yang mati insya-Allah kita boleh faham nanti kan, selepas daripada ini Allah Taala akan bangkitkan kita. Tetapi bangkit sahaja ke tidak, Allah Ta'ala telah menuliskan segala apa yang kita lakukan di atas dunia ini. Sebab tu Allah Ta'ala kata kat sini wa naktubu ma qaddamu, apa yang mereka berikan, apa yang mereka lakukan, Allah Ta'ala tulis wa naktubu ma qaddamu. Apa yang, dan kemudian yang kedua, apakah yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala tuliskan, iaitu wa atharuhum. Athar ni dalam bahasa Arab artinya kesan, ataupun dalam bahasa Arab artinya tinggalan. Apabila kita berjalan ada tapak kaki, maka itu dipanggil sebagai asar. Asar kita kan. Di atas pantai, di pasir pantai kita akan nampak asar-asar, iaitu tapak-tapak kaki. Itu dipanggil asar. Ataupun satu benda yang ditinggalkan. Jadi lahirlah daripada sini perkataan perkataan asar ni kan, perkataan asar, kita kan asar sahabah, kita kan, iaitu peninggalan daripada sahabah, satu kata-kata sahabah, perbuatan para sahabat, jadi dipanggil asarus sahabah. Jadi tentang asar di sini, dalam perkataan asar dalam ayat yang ke 12 ini, surah Yasin ini, ulama mempunyai dua pendapat ulama mempunyai dua penafsiran terhadap perkataan asar ini, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala menuliskan apa yang kita lakukan. Of course itu kita tahu kan, sama ada baik ataupun jahat, sama ada tak baik, sama ada perkara tu buruk, sama ada perkara tu pahala, maka Allah Subhanahu Wa Taala tuliskan semua tu. Itu maqaddamu. Tetapi asar, jadi ada dua pendapat saya sebut tadi kan. Pendapat yang pertama mengatakan ialah asar ni ialah kesan tapak kaki. Sebagaimana yang berlaku dalam hadis Nabi SAW ketika Bani Salamah. Bani Salamah ni dia tinggal jauh daripada masjid Nabi di Madinah. Ini bukan sebab nuzul sebab apa, ayat ni ayat Makki bukan ayat Madani. Tetapi ulama-ulama tafsir menyebutkan hadis ni iaitu nak menjelaskan perkataan asar, iaitu Bani Salamah ni dia tinggal jauh daripada masjid Nabi. Kemudian mereka ni bercadang nak pindah dekat. Kenapa? Nak mudah semayang dan sebagainya kan. Tiba-tiba Nabi larang, Nabi tak benarkan. Nabi kata tak perlu awak tinggal di tempat awak tu. Kenapa? Kerana setiap daripada asar kamu ni akan dituliskan, iaitu setiap daripada kesan tapak kaki kamu berjalan, bukan tapak lah kata kan, tapi kaki yang kamu tinggalkan daripada tempat kamu, rumah kamu yang jauh daripada masjid tu, kamu datang tu, maka itu akan dituliskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu makna yang pertama. Makna yang kedua ialah ini di antara hidup dan juga selepas mati. Kalau ma qaddamu ialah apa yang manusia lakukan semasa mereka hidup, tetapi wa asarahum artinya lah apa yang telah ditinggalkan oleh manusia itu selepas daripada dia mati, iaitu apa, sama ada doa orang anak yang soleh, doa orang yang baik, ilmu-ilmu yang bermanfaat, harta-harta yang diwakafkan. Jadi sebagaimana Nabi sebutkan, iza mata benu Adam in qata'a amalu illa min salas, apabila mati seorang anak Adam tu, seorang manusia tu, maka putuslah amalan dia kecuali tinggal tiga saja. Jadi kita tak nak ulas hadis tu, tetapi ulama-ulama membawakan hadis ini untuk mengatakan apa dengan satu hadis yang lain, iaitu hadis lain Nabi SAW pernah kata, man sanna fil islami sunnatan hasanatan, sesiapa yang membuat satu benda yang baik ditinggalkan dan menjadi ikutan kepada orang, maka dia akan mendapat pahala. Pahala apa? Bukan pahala orang yang buat tu dia dapat, dan juga pahala orang yang buat
tak dikurangkan walaupun sedikit pun. Sedangkan dia tak buat, dia hanya buat sunnah itu saja. Kan, sunnah yang pertama saja dia buatkan, dia buat anjuran dan sebagainya. Jadi sebab itulah ulama sebut kat sini, asal kat sini ialah iaitu kesan-kesan tinggalan cadangan yang baik yang dilakukan oleh manusia walaupun kita dah mati, kita akan dapat pahala tu. Jadi sebab itulah tuan-tuan, puan-puan yang mulia, alhamdulillah kan, kita ni dalam hidup kita ni kan, cuba buat dua ni. Buat yang baik, maqaddamu, dan yang kedua, tinggalkan kesan yang baik, tinggalkan tinggalan yang baik, iaitu dengan membuat sunnah-sunnah yang baik, peninggalan yang baik kan. Buat contoh-contoh yang baik, buat cadangan-cadangan yang baik, buat satu perkara yang baik sehingga diikuti oleh manusia selepas daripada kita meninggal, maka semua tu akan diperoleh oleh kita, insya-Allah kan. Diperoleh oleh mereka yang melakukannya dan diperoleh oleh kita. Tapi sebaliknya, yang Nabi SAW sebut, man sanna fil Islam sunnatan sayyi'atan. Tapi kalau siapa yang buat satu benda yang tak elok, maka dia akan mendapat neraka, dia akan mendapat dosa, dia dah berdosa, dan juga orang yang buat selepas daripada itu, kalau orang tu ulang lagi kan, buat lagi, mengikut dia, mengikut contoh dia, mengikut cadangan dia dan sebagainya, kalau benda tu tak elok, maka dia akan mendapat dosa. Jadi jaga-jaga insya-Allah, moga-moga kita ni akan selamat daripada perkara-perkara begini, dan kita akan insya-Allah bersama-sama untuk berlomba-lomba membuat kebaikan supaya kita ni dalam hidup kita, semasa kita ni hidup dan selepas, dan kita buat sesuatu benda yang di mana akan tertinggal. Dan antara benda yang paling besar ialah apabila kita mengajak orang kepada Islam, bila kita berdakwah kan, orang tu akan terus berdakwah walaupun kita mati, insya-Allah kan amalan orang tu, amalan orang-orang yang di bawah tu, orang-orang yang mengikut kebaikan tu akan diperoleh oleh orang yang telah berdakwah tu, mengajak kepada kebaikan tu walaupun selepas dia mati. Itulah kehebatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasil daripada usaha dakwahnya, usaha dakwah baginda sallallahu alaihi wasallam. Maka kita mendapat Islam pada hari ini walaupun kita berada di sini, iaitu di negara Brunei Darussalam, kita ni pun akan mendapat pahala. Nabi SAW akan mendapat pahala hasil daripada Islamnya orang di sini, setiap amalan yang kita buat akan diperoleh oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Aku qauli hadza wa astaghfirullahalazim li wa lakum. Insya-Allah jumpa lagi pada esok hari, pagi esok insya-Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.